Ni cakap masalah mesin basuh dia ni, air tak simpan. Maksudnya air masuk ke dalam sini, tengok eh, dalam ni air. Lepas tu air tu dia keluar je meleleh je kat sini. Sini. Ha, nampak tak? Dia meleleh je kat sini. Airnya ha, keluar je. Bila masa airnya nak simpan? So, kalau anda menghadapi masalah macam tu, anda kena pergi belakang mesin basuh. Dia ada cover ni. Okay. Buka skru cover ni. Buka. Lepas tu tengok dekat bahagian sini. Okay, pergi dekat bahagian sini. Ambil player. Buka. Dia macam biasa je. Okay, buka lawan jam. Buka dulu. Air akan keluar. So, isu dia apa? Isu dia anda cuba try bersihkan dekat area ni. Takut stopper valve ni dia ada habuk. Ha, try bersihkan dulu semua ni. Try bersihkan, bersihkan kat celah tu. Boleh nampak tak? Ha, bersihkan dekat celah ni semua. Ha, tu ada besi apa kat belah dalam tu. Ha, so, kita tak dapat nak keluarkan tu. Tapi tu bahagian bawah tak apa. Ini bahagian stopper valve. So, kalau ada habuk dekat sini, stopper valve tak boleh tutup rapat. Itu membuatkan air masuk dia terus leaking. So, saya dah cuci. Saya pasang balik. Macam ni, spring dia masuk balik semula. Letak semula dekat sini. Kita ikat. Okay. Sekarang ni, kunci ketat-ketat. Kita testing. Jom. Sekarang ni kita test. Masukkan air. Kita tengok. Adakah air yang kita masukkan ni boleh disimpan ataupun tidak. Okay, tengok. Air atas dah masuk. Bahagian bawah, air dah tak keluar lagi. Tapi bila saya buka selector ni. Kita tengok selector drain ni. Bila saya buka selector drain ni, air keluar. Nampak? Air keluar. Bila saya tutup, air dah berhenti. So, masalah kakak ni, air dia tak boleh simpan. Masalah dia dekat bahagian situ je. So, insyaAllah anda boleh DIY. So, kalau anda nak DIY banyak lagi tentang mesin basuh dan peti sejuk, saya cadangkan anda kena miliki satu buku panduan DIY. Okay, panduan membaik pulih mesin basuh dan peti sejuk. Buku ni anda boleh beli dekat laman web kita, hairulviku.com. Okay, banyak information dan buku ni adalah buku video. Ada QR code. Scan video, anda boleh tengok macam mana cara nak DIY dengan mudah. Alright? So, itu sajalah daripada saya. Nak jimat apa? Kita DIY aje. Assalamualaikum.